Proses pengundian semula bagi pilihan raya umum Indonesia Pemilu 2024 bermula pukul 8 pagi di Pusat Dagangan Dunia WTC Kuala Lumpur. Untuk perincian lanjut, kita terus bersama dengan wartawan Umar Vati Rumayah. Terima kasih Gigi dan balik saya bawakan langsung dari proses pengundian semula pilihan raya umum Indonesia Pemilu 2024 bagi seluruh kawasan Kuala Lumpur pada hari ini 10 Mac di Pusat Dagangan Dunia Putra WTC Kuala Lumpur, di mana proses pengundian sudah pun bermula pukul 8 pagi tadi, namun orang ramai mula memasuki pekarangan WTC kira-kira pukul 9 pagi dan akan berterusan sehingga pukul 6 petang hari ini. Dan proses pengundian hari ini melibatkan 22 tempat pengundian suara ataupun TPS dan 120 kotak undi keliling atau undi bergerak yang juga dikenali sebagai mobile voting. Dan WTC merupakan satu-satunya pusat pengundian semula pada hari ini, sementara pengundian lain dilakukan secara mobile di negeri-negeri lain. Dan surat suara dari kota suara keliling KSK adalah termasuk Kuala Lumpur, Putrajaya, Selangor, Perak, Kelantan dan juga Terengganu. Pengundian semula dilakukan selepas Polis Indonesia mendapati terdapat unsur jenayah termasuk pemalsuan yang dilakukan oleh 7 panitia pemilihan luar negeri Kuala Lumpur, dan saya juga difahamkan ke-7 panitia ini pada ketika ini sedang disoal siasat oleh Polis Indonesia. Dan dalam memastikan pesta demokrasi ketiga ini tidak tercemar dengan sebarang unsur jenayah, maka Polis Indonesia dengan kerjasama KPU ataupun Suruhanjaya Pilihan Raya Indonesia membuat ketetapan untuk melaksanakan undi semula di Kuala Lumpur. Dan kalau kita tengok proses pengundian, sepatutnya diberi notis 3 hingga 6 bulan kepada Kerajaan Malaysia ataupun untuk mengesan untuk mendapatkan lokasi. Pun begitu, saya difahamkan memandangkan keputusan ini diambil dalam tempoh seminggu. Difahamkan Presiden Indonesia Jokowi telah menghubungi Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk mempercepatkan proses ini. Dan saya juga difahamkan keputusan dan laporan media Indonesia menyatakan pengundian semula hari ini melibatkan 62,217 pengundi berdaftar, terdiri daripada 42,372 pengundi di WTC dan juga 19,845 individu melalui peti undi bergerak di 120 lokasi. Dan proses hari ini dikatakan melibatkan 13.9% daripada DPT yang pada pemungutan awal suara dilakukan sebelum ini. Dan untuk perincian lanjut, saya bersama-sama dengan Benny Handayani, Pegawai Suruhanjaya Pilihan Raya Umum Indonesia Pemilu 2024, dan juga rakan baik saya Benny. Terima kasih bersama-sama dengan Astro Awani pada ketika ini. Mungkin ramai yang tertanya-tanya, Benny, sebenarnya apa yang berlaku dan mengapa perlu berlakunya pengundian semula, membuat undian semula pada hari ini. Mungkin Benny boleh terangkan secara terperinci lagi. Okey, baik, terima kasih Umar. Sepatutnya saya tak boleh memberikan informasi yang mungkin bukan bidang saya, tapi yang saya dapat dari media-media bahawa pemilihan ulang ini dilakukan berdasarkan dari rekomendasi Bawaslu, bahagian pengawas yang menemukan beberapa kecurangan di dalam pilihan raya di Kuala Lumpur specifically. Jadi itu yang membuat pemilihan ini diulang khusus di Kuala Lumpur saja, dan juga di metode KSK di berbagai tempat. Jadi macam itu untuk informasi. Dan Bapak Benny, hari ini melibatkan lebih daripada 62,000 pengundi yang akan mengundi pada hari ini. Apakah dia melibatkan kesemua pengundi yang berdaftar yang telah menjalankan tanggungjawab mereka pada 11 Februari itu, ataupun hanya segelintir pengundi saja yang akan mendaftar hari ini? Sebelumnya, kalau saya tengok di media-media di televisi di Indonesia, yang dimaklumkan itu adalah yang diulang itu adalah metode pos. Sebab pemilihan raya di luar negeri itu ada 3 metode, ada metode pos, TPS sama satu lagi KSK. Untuk metode pos dan KSK di KL itu diulang. Jadi yang makluman yang kami dapat itu adalah pos dan KSK yang diulang. Tapi rasa-rasanya beberapa pengundi yang dulu beberapa
bulan lepas mengundi, ada juga yang datang lagi. So mungkin menurut saya itu diulang semua. Tapi nanti mungkin pihak TV boleh interview dengan KPU untuk data yang lebih valid, sebab kami bagian TPS hanya menerima berdasarkan list data yang kami ada aja. Jadi siapa pun yang hadir kami terima. Maksudnya, even though orang tu sudah mengundi secara fizikal pada 11 Februari yang lalu, tapi kalau dia datang hari ini, maka dibenarkan juga mengundi. Benda tu tak semestinya mereka yang mengundi secara pos ataupun mobile voting sahaja yang hari ini. Itu mungkin yang menjadi catatan bagi para warga Indonesia yang ada di sini. Bila untuk datang mengundi mungkin boleh tengok di dalam cek DPT online. Kalau nama dia masih ada, so dia masih boleh datang untuk mengundi ulang. Maknanya dia mengundi ulang. Tapi kalau tak ada, mungkin dia tak mengundi ulang. Rasa saya seperti itu sebab kami tak pasti data yang sebenarnya yang mana. Karena bagian kami hanya di dalam lingkungan TPS saja. Okey, mungkin Benny boleh terangkan apa proses selepas ini? Apa akan berlaku, sebab apakah prosesnya sama seperti undi sebelum ini ataupun ada sedikit perubahan? Kalau perubahan rasanya tak ada. Masih sama dengan mengundi beberapa bulan lepas. Yang beza rasanya TPS dia lebih sedikit. Kalau yang beberapa bulan lepas tu banyak, ramai. Kalau yang hari ini kita boleh tengok TPS dia hanya 22 TPS. Namun beberapa bulan lepas satu TPS tu ada 3 petugas. Tapi yang hari ini satu TPS ada 7 petugas. So dia lebih banyak petugas mungkin untuk mengantisipasi orang yang ramai datang sebab TPS sedikit. Tapi rasanya dari pukul 9 tadi mulai ramai dan masuk pukul 12 siang ni dah mulai berkurang orang, mungkin tengah makan siang. Saya rasa pukul 1, pukul 2 mungkin akan ramai lagi. Dan sebentar tadi saya juga terlintas dengan satu poster yang tertulis selepas pukul 5 petang, mereka yang tak mengundi pada pilihan raya pada 11 Februari itu juga dibenarkan untuk mengundi hari ini. Mungkin boleh terangkan apa sebenarnya maksud dia? Biasanya kami untuk DPK, daftar pemilih khusus, maknanya DPK ini dia tak ada dalam list. So dia tak ada dalam list tapi dia warga negara Indonesia, dia punya IC Indonesia atau pasport, dia masuk dalam kategori DPK. Tapi DPK hanya akan dilayani 1 jam terakhir. So kita tutup pukul 6, jadi start pukul 5 baru DPK boleh dilayani. Tapi tadi ada perubahan sebab kami dapat beberapa orang DPK yang masuk. Artinya dari atas, dari tim verifikasi dah membolehkan DPK. Jadi tak mesti pukul 5. Dah boleh langsung memilih di TPS. Dan hari ini kita melihat kadar ataupun bilangan yang turnout agak kurang ataupun mungkin saya salah tafsir memandangkan daripada mungkin petang nanti orang ramai akan kita boleh jangkakan juga, tapi saya nak tahu juga sebagai kami rakyat Malaysia, kami hanya dimaklumkan bahawa undi sebulan ini akan dilaksanakan pada hari 2 hari lepas. So bagaimana dengan pengundi-pengundi ini? Apakah mereka pun hanya tahu 2 hari lepas ataupun sudah dimaklumkan lebih awal? Kalau untuk pengundi, saya tak pasti apakah dimaklumkan masing-masing, entah itu melalui email ke apa, saya tak pasti. Tapi kalau kita tengok dari media, dari IG KPU Indonesia, itu telah dipost poster dia 3 hari lepas untuk pengundian semula. Memang pengundian semula ini telah disampaikan beberapa minggu lalu, tapi tarikh pasti dia belum dibagi tahu. Kalau saya tengok di postingan IG, tarikh pasti dia, tarikh 10 itu mulai diposting oleh IG KPU itu pada 3 hari lepas. So mungkin majoriti rakyat akan tengok dari media sosial dan media-media di televisi. Macam tu. Alright, terima kasih Benny bersama-sama dengan Ashraf Wani pada jam ini, dan saya juga difahamkan bagi kelancaran di WTC 15 pegawai polis dari Indonesia dan juga 60 pegawai dan anggota polis PJRM ditempatkan di sini, dan saya kira itu sahaja perkongsian yang saya dapat bawakan dari WTC pada jam ini. Pun begitu saya akan bawakan perkembangan dan juga berita terkini dalam buletin-buletin yang akan datang. Terima kasih dan kembali ke Astro bersama Gigi. Terima kasih.